Assalamualaikum semua bangsa mekanika. Okey, selamat tahun baru 2021. Korang dah ready ke pergi sekolah? Tapi hari ini saya bukan nak cerita pasal pergi sekolah, tapi saya nak cerita pasal maintenance yang korang perlu sedia untuk membela sebuah Mitsubishi Xpander. Okey, macam kita tahu Mitsubishi Xpander ni dah lancar hujung tahun lepas. Dalam tempoh yang singkat, dia punya tempahan tu katanya dah lebih 5,000 unit. Kalau korang tempah sekarang, dia punya waiting list dalam 4 hingga 5 bulan. Tapi katanya kalau korang pilih warna putih, dia punya tempoh tu mungkin akan jadi lebih lama. Katanya dalam 8 bulan macam tu. Tapi apa-apa pun korang kena tanya semula dekat pengedar yang korang buat tempahan tu lah. Xpander dekat Malaysia ni ditawarkan cuma dalam satu variant, iaitu variant dia yang paling tinggi. Spesifikasi dia paling tinggi berbanding apa yang ditawarkan dekat pasaran Indonesia dan Thailand. Harga dia pula dalam RM91,000 lebih. Murah sikit daripada Toyota Rush BRV, tapi murah sikit daripada Pro 2 Arus. Sekarang kita tengok pula berapa kos untuk penyelenggaraan Sekarang kita tengok pula berapa kos maintenance untuk sebuah Mitsubishi Xpander. Okey, servis pertama ialah bila korang punya mileage tu sampai 10,000 km, sebab dia punya selang servis tu ialah setiap 10,000 km lah. Dan bila dah sampai tempoh tu ataupun sampai dia punya mileage tu, perkara pertama yang perlu ditukar ialah minyak enjin dan dia punya filter. Filter minyak lah. Okey, kos tukar minyak ni dalam RM137.76. Dia dalam 4.1 liter. Dan dia punya filter pula dalam RM34.20. Tak banyak, tak mahal sangat lah. Cuma saya kurang pasti apakah jenis minyak ataupun kedekatan yang Mitsubishi gunakan. Tetapi memandangkan Xpander ni, dia guna enjin yang diperbuat daripada aluminium. Biasanya enjin macam ni dia akan guna minyak fully sintetik lah. So mungkin sedikit mahal compared tu minyak-minyak yang semi ke ataupun mineral. Jadi kos keseluruhan untuk servis pertama bila korang dah sampai 10,000 km ialah dalam RM219.18. Itu dah termasuk dengan kos buruh, dan campur sikit saja lagi cuma iaitu plug washer, iaitu RM2.70. Memandangkan Xpander ni ialah sebuah kereta keluarga, biasalah kita banyaklah berjalan dengan keluarga kan. So bila sampai untuk yang servis kedua, iaitu 20,000 km. Okey, 20,000 km, apa yang korang perlu periksa ialah transmisi Xpander. Okey, jadi antara kos yang dikenakan pada selang ini ialah plug washer untuk transmisi ini perlu ditukar. Tapi kos dia murah je lah, dalam RM6.75. Kos buruh pula jadi RM140.98. Jadi kos keseluruhan untuk yang servis kedua ni cuma RM322.30. Murah je. Sampai 30,000 km, penapis aircon pula yang kena tukar. Kos dia dalam RM60.30. Jadi kos keseluruhan untuk kali ini ialah RM279.48. Kenalah servis. Kalau tak servis, panas pula korang pergi berjalan nanti. Okey, servis kali keempat bila perbatuan tu dah sampai 40,000 km. Saya kena beritahu kos dia akan sedikit meningkat sebab korang perlu tukar penapis udara enjin yang berharga RM80.10. Cecair hydraulic brake pun kena tukar juga. Dia punya kos tak mahal sangat, cuma RM32.85. Jadi kos keseluruhan major service ni akan jadi RM546.64, tapi sudah termasuk dengan kos buruh. Okey, bila kereta dah sampai 60,000 km, korang kena sekali lagi buat major service. Okey, kali ini dia akan melibatkan penapis petrol dan penapis aircon. Jadi dia punya kos tu dalam RM484.20. Jadi kos keseluruhan untuk major service kali kedua ni akan jadi RM911.41 termasuk kos buruh. Murah juga ni. Okey, servis kali ke-6, kalau kereta tu dah sampai 100,000 km. Let's say lah korang memang suka gila kereta ni, tak nak jual lagi, ataupun korang beli dah kereta yang second hand, dia punya mileage tu dah 100,000. Apa yang kena tukar ialah cecair hidrolik untuk sistem transmisi, iaitu yang memang kena tukar lah setiap 100,000 km tanpa boleh skip.
Okey, dia punya kos tu dalam RM251, 10 sen je. Memang murah betul sebab kalau tak kira, kalau RM1,000 ni dah makan tahun jugalah. Sempat lagi korang nak simpan untuk RM251. Jadi kos keseluruhan untuk servis kali ke-6 ni cuma RM634.70 dan juga termasuk kos buruh. Tak mahal sebenarnya nak bela expander rupanya. Servis kali ke-7 ialah bila kereta korang tu dah sampai 110,000 km. Okey, masa tempoh ni mungkin juga dia punya tempoh apa ni, servis. Okey. Sampailah. Servis kali ke-7 ialah bila kereta korang tu dah sampai 110 km sejam. 1 km. Okey, servis kali ke-7 ialah bila kereta korang tu dah sampai 110,000 km. Pada tempoh ni ataupun mileage ni, mungkin juga dia punya warranty tu dah nak habis ataupun dah habis. Tapi jangan risau, korang tak payahlah nak cari apa ni, bengkel tepi jalan ke ataupun bawah pokok ke, sebab dia punya kos tu masih lagi boleh kata berpatutan. Sebab dalam servis kali ni, apa yang perlu ditukar ialah dia punya spark plug. Dan spark plug tu mungkin daripada jenis platinum. Jadi kos untuk tukar 4 spark plug ni dalam RM331 saja untuk satu set. Kos keseluruhan untuk servis kali ni cuma RM550.38. Okey, servis ke-8 iaitu bila mileage tu dah sampai 120,000 km. Ini adalah kos yang paling mahal lah untuk servis expander. Ada banyak benda kena tukar. Okey, korang kena tukar minyak pelincir, dia punya filter, sebab banyak benda yang korang kena tukar, macam oil filter, aircon filter, air filter, semacam jenis filter lah, dan termasuk juga cecair brake. Jadi kos keseluruhan kali ni ialah RM1,143 termasuk upah. Boleh tahan lah, tak adalah teruk sangat kan. Okey, itulah dia kos-kos maintenance yang korang kena buat lah, daripada 1 sampailah maintenance yang kali ke-8, iaitu bila kereta korang dah sampai 120,000 km. Tapi kena ingat, kos yang saya bagi tahu itu cumalah meliputi preventive maintenance saja. Dia tak termasuklah kos servis lain macam nak servis aircon ke, balancing tayar ke, apa-apa yang rosak. Yang lain itu tak termasuklah. Tapi apa yang bestnya, expander ni dia punya cukai jalan cuma RM90. Sebabnya expander guna enjin 1.5, kuasa pun tak tinggi, 105 HP je. Dan torque cuma 145 Nm. Itu je lah. Dan tayar, ok, tayar pula dia guna 205-55-16. Harga dia dalam 200 hingga 300 bergantung pada jenama lah. Kesimpulannya, saya boleh kata kalau kita beli sebuah expander, tak mahal sangat untuk maintain kan. Lagipun apa yang dia boleh bagi in return, iaitu sebuah MPV yang boleh letak 6-7 orang kan, boleh bawa keluarga pergi jalan-jalan. So bagi saya, benda ni adalah sangat berbaloi. Saya rasa itu sajalah untuk setakat ni. Jangan lupa untuk like, subscribe dan tekan loceng, dan yang paling penting, jangan skip iklan. Sehingga berjumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum, bye bye. Jangan botol sekolah.